Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan juga puan-puan para budiman yang dirahmati Allah sekalian. Tuan-tuan bersama-sama dengan saya melihat latar belakangkan sebuah masjid yang sangat-sangat didambakan oleh penduduk di Taman Kelisaria Sungai Petani. Di mana inilah merupakan masjid pertama mereka. Sebelum daripada ini mereka tidak pernah memiliki apa-apa masjid. Masjid yang terhampir dengan mereka 8 km daripada arah sini. Maka di sinilah merupakan tempat yang diharap dapat terbinanya rumah Allah Subhanahu Wa Taala untuk penduduk di desa ini ataupun di kampung ini, di taman ini, bagi mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan keberkatan daripada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kos pembinaan keseluruhannya bagi masjid ini adalah berjumlah RM6 juta. Namun sehingga ke waktu ini, jumlah dana yang terkumpul iaitulah berjumlah RM3 juta. Kami masih lagi memerlukan sumbangan daripada tuan-tuan, infak dan juga wakaf bagi merealisasikan impian kita untuk melihat sebuah rumah Allah Subhanahu Wa Taala terbina di Taman Kelisaria Sungai Petani ini. Tuan-tuan dirahmati Allah, ingatlah akan pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyatakan, "Man bana lillahi masjidan, mal banallahu lahu baitan fil jannah." Barang siapa yang membina sebuah rumah Allah Subhanahu Wa Taala, sebuah masjid di dunia ini, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan membina sebuah rumah baginya dalam syurga kelak. Marilah bersama-sama dengan kami merealisasikan impian penduduk Taman Kelisaria dengan projek yang telah pun bermula ini, menantikan ianya disempurnakan dengan dukungan dan sumbangan tuan-tuan, insya-Allah menyempurnakan impian penduduk di sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan menyempurnakan impian tuan-tuan dan juga puan-puan semua, terutamanya untuk sebuah rumah dalam syurga kelak biidznillah taala.